Seorang penganalisis politik veteran, Profesor Dr. Ahmad Atori Hussein, mendedahkan terdapat perbincangan sedang diadakan antara Parti Pribumi Bersatu Malaysia dan Muafakat Nasional bagi membolehkan parti itu kembali menyertai UMNO dalam masa terdekat. Ahmad Atori berkata, perbincangan itu difahamkan sudah memasuki peringkat lebih serius apabila Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang sedang menimbangkan kemungkinan memberi laluan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mengekalkan jawatan itu walaupun beliau kembali menyertai UMNO kelak. Menurutnya, kesahihan perbincangan itu menjadi semakin kuat apabila Muhyiddin dan Bersatu kini tidak lagi dibayangi oleh bekas pengurusinya, Tun Dr. Mahathir Mohamad, serta bekas timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Mukris Mahathir. Katanya, walaupun Muhyiddin dipecat daripada UMNO, masih ramai pemimpin menyokong beliau kerana kekuatan hubungan antara mereka. Katanya lagi, saya turut difahamkan penyertaan Bersatu dalam UMNO akan dimuktamadkan dalam satu majlis Muafakat Nasional meskipun terdapat usaha parti itu mewartakan koalisi Perikatan Nasional ketika ini. Seperti petikan Sinar Harian mengenai kedudukan Muhyiddin jika Abdul Hadi dan Ahmad Zahid bersetuju memberi beliau dan Bersatu ruang pengekalan jawatan Perdana Menteri secara konsensus, saya kira itu satu keputusan baik demi kepentingan perpaduan Melayu dan Islam. Ahmad Atori berkata, kebimbangan Bersatu akan diharamkan pertubuhan pendaftar sekaligus mengulangi tragedi pengharaman UMNO pada tahun 1987 juga difahamkan menjadi faktor perbincangan penyertaan semula Muhyiddin dan Bersatu dalam UMNO yang giat dijalankan. Menurutnya, ada sebahagian pemimpin Kerajaan Perikatan Nasional bimbang Muhyiddin menjadi Perdana Menteri tanpa parti jika Dr. Mahathir menggerakkan usaha mengharamkan Bersatu sebagaimana dilakukan terhadap UMNO sebelum ini. Sementara itu, Ahli Majlis Tertinggi Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Tan Sri Dr. Rais Yatim ketika dihubungi enggan membuat sebarang pengesahan terhadap spekulasi itu.